Baiklah, seterusnya Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin tiba di pusat mengundi di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Molek di Johor Bahru pukul 8.50 pagi tadi. Beliau yang bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Permas turut diiringi isteri Datin Seri Rosni Omar dan penyokong. Beliau dilihat beratur menunggu giliran sebelum membuang undi tepat jam 10 pagi dan selesai menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi DN42 Dun Johor Jaya. Khalid ketika ditemui berkata dia berpuas hati dengan kempen yang dilakukan selama 15 hari. Beliau percaya peratusan keluar mengundi kali ini meningkat sehingga 80% berbanding PRU lepas kerana pembuangan undi dilakukan pada hari Ahad. Saya percaya ianya amat tinggi, mungkin lebih baik daripada yang lalu. Yang lalu 75%, maka pada kali ini kita percaya ia mungkin sampai ke 80%. Sebab ia diadakan pada hari Ahad. Khalid yang mengundi kali ke-9 pada PRU 13 bertanding bagi kerusi Dun N43 Permas menentang calon PAS Syed Osman Abdullah.